kisah asal asal kita menang dah lah. Muaz, terima kasih selamat PO. Terima kasih Rose. Pakcik nak sangat sikit. Ah, pakcik dah dah agak dah. Haziq tu. Pakcik dah agak dah Haziq tu. Ah, pakcik. Saya pakcik macam ayah saya lah apalah. Pakcik nak skin Franco. Legend. Ini prema ni. Dah keluar. Dia baru je tadi. Terus keluar dia punya tu. Pakcik tengok dekat Facebook bapak dia kurus je, tak gemuk. Dia sudah scam pakcik. Eh, yang ni balik payung lepas tu nak buat apa? Skin 2 buat apa, cok? Miau, tolong ajar pakcik. Hope shines even in my deepest slumber. Untuk pakcik. Oh, boleh macam tu. Skin 1 ni boleh alih-alih ke mana-mana. Oh, boleh alih-alihkan. Okey, okey. Alamak. Wow. Wow. Kedua untuk pakcik pergi ke payung. Kedua pergi payung. Kalau kita tekan. Calm down. Oi, oi. Eh, apa sah dia tiba-tiba fire pakcik ni? Ui, cantik je. Jap, jap, jap. Cantik, cantik. Pakcik baliklah sebelum cari pakcik dijadikan makanan. Eh, apa pasal stuck kan? Pakcik ni stuck. Lah ilah Allah. Combo dia kan? Ha? Allah. Kejap korang, pakcik stuck dekat dalam ni. Apa dia? Ya. Ya, ya, kena, kena. Sekejap teman-teman ya. Sekarang ada gangguan teknikal kejap tau. Sekejap ada gangguan teknikal. Alamak, it's already raining eh ni. Tapi tak boleh. Makan tu. Alamak. Macam mana ni? Dia kata dah. Eh, Amir, terima kasih Amir. Alamak. Apa sini MM ni? Dia kata, please quick application before execute. Right? Oh ni, pakcik buka dekat task manager. Task manager? Task manager. Okey, sekejap eh. Task manager. Oh, yang macam kamu ajar itu eh? Tak boleh, tak boleh. Pergi dekat mana ni? Ni. Eh, task manager. Lepas tu? Apa nama dia, dia punya tu? Ni. UK for Utility. Ada kat situ tak? Oi, oi, oi. Balik, balik, balik. Tak ada lah sini. Elgato, Elgato ni kot. Entas ni. Ni Entas ni Elgato. Okey dah. Aduh. Elgato. Sebentar, sebentar, sebentar. Cucuk balik. Alah, masa ni pula. Aku nak. If only my mother could sing me to sleep again. Sebentar korang ya. Korang korang ratah dulu diorang. Tunggu pak sekejap. Tak boleh, cok. Macam mana, cok? Tak boleh. Tak boleh, biarkan dulu lah. Satu. Satu ni jap. Satu game korang dengar lah pak cik cerita jap. Aduh, masih-masih ni dah. Tolong kotak. Tiga sama, cok. Suara pula hilang. Kita lupa lagi, cok.
Okey, tak kena. Ramai tak? Allah Tuhan. Oh, orang bawah. Soalnya pakcik dia cik mak.